Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda sedang menonton pastikan sahih bersama saya Aziz Zana Alam bagi edisi Rabu 18 Mei 2022. Dan antara perkongsian menarik hari ini, Ketua Polis Negara adakan kunjungan hormat zahir ucapan takziah atas kemangkatan Presiden UAE dan KPDN pantau harga serta bekalan tepung gandum. Baik kita mulakan dengan segmen sahih. Angka menakutkan apabila sebanyak 72 juta 151 22 kerugian direkodkan polis di Raja Malaysia di seluruh negara membabitkan 2,239 kes penipuan skema dalam tempoh tiga bulan pertama tahun ini. Angka ini jelas membuktikan rakyat Malaysia langsung tidak pernah belajar dan terus dipermainkan dengan modus operandi sama didedahkan polis sebelum ini. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial, Datuk Muhammad Kamarudin Makdin berkata 716 kes direkodkan dengan kerugian RM22,224,328.20 pada Januari lalu. Justeru katanya orang ramai yang menerima panggilan telefon yang meragukan dinasihatkan untuk segera membuat semakan dengan pihak polis bagi mengelak menjadi mangsa penipuan. Pasukan Petugas Khas bagi Penambahbaikan Budaya Kerja Perkhidmatan Kesihatan HWCITF yang ditubuhkan pada Jumaat lalu bermesyuarat buat pertama kali secara maya pada 16 Mei dan telah diberi taklimat berkenaan insiden kematian pegawai perkhidmatan siswazah PPS Hospital Pulau Pinang. Pengurusi HWCITF, Datuk Dr. Siti Hamisah Tafsir berkata dalam satu kenyataan, taklimat itu diberikan oleh Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang. Menurutnya selain insiden berkenaan, pasukan petugas juga diberikan taklimat mengenai pengurusan program PBS oleh bahagian perkembangan perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Tambah beliau antara agenda utama yang dibincangkan adalah mengenai pelan tindakan kerja HWCITF yang melibatkan pihak-pihak berkenaan seperti kakitangan perkhidmatan kesihatan KKM di semua peringkat badan-badan profesional, agensi persatuan dan pertubuhan bukan kerajaan berkaitan sektor kesihatan. MCMC ingin mengingatkan orang ramai agar berwaspada dengan panggilan individu tidak dikenali yang menyamar sebagai pegawai MCMC serta mendakwa orang yang dihubungi itu telah melakukan kesalahan. Peringatan tersebut dibuat susulan seorang pengadu telah dihubungi oleh individu bernama Muhammad Azim Abdul Aziz yang memaklumkan bahawa talian telefon pengadu telah menghantar pautan-pautan judi dan lucah ke serata telefon di negeri Smilad Justru pengadu terbabit dikehendaki membuat aduan dalam tempoh 30 minit dan sekiranya gagal untuk berbuat demikian boleh menyebabkan talian telefon pengadu disekat dan disenarai hitamkan oleh pihak penyedia perkhidmatan. Adalah dimaklumkan bahawa individu yang dimaksudkan iaitu Muhammad Azim Abdul Aziz bukanlah kaki tangan MCMC dan tidak pernah berkhidmat dengan pihak Suranjaya. Pada masa yang sama, sebarang pengumuman atau pemakluman mengenai sesuatu urusan berkaitan dengan Suranjaya anjaya lazimnya dilakukan mengikut saluran rasmi iaitu laman sesawang ataupun menerusi platform media sosial. Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani semalam mengadakan kunjungan hormat ke Kedudukan Emiriah Arab Bersatu UAE di Kuala Lumpur bagi menzahirkan ucapan takziah atas kemangkatan Presiden UAE dan Pemerintah Abu Dhabi Almarhum Sheikh Khalifa Zaid Al Nahyan. Ketibaan beliau di Kedudukan tersebut diiringi pengarah cawangan khas Datuk Sri Zamri Yahya dan Setiausaha Polis Malaysia Datuk Nursiah Muhammad Saaduddin. Almarhum Sheikh Khalifa meninggal pada 13 Mei lalu pada usia 73 tahun. Seluruh warga Polis Diraja Malaysia PDRM turut menitipkan doa dan ucapan takziah atas pemegian pemerintah tertinggi negara UAE itu. Siasatan tata tertib telah dijalankan berhubung satu dawahan dalam artikel mengenai perasaan tidak puas hati seorang wanita ketika membuat laporan di sebuah balai polis. Menurut ketua polis Petaling Jaya SCP Muhammad Fakhrudin Abdul Hamid dalam kenyataannya, tindakan tegas akan diambil terhadap pegawai atau aktor anggota yang terlibat dalam insiden berkenaan. Katanya siasatan mendapati wanita tersebut hadir ke Balai Polis Kelana Jaya pada 16 Mei untuk membuat laporan namun berasa kurang selesa dengan layanan yang diberikan oleh anggota polis terlibat. Ujarnya lagi pihak polis akan sentiasa memberikan layanan serta perkhidmatan yang terbaik kepada orang ramai. Baik, pastikan sahih berita seketika. Kita akan kembali lagi selepas ini. memperbaiki mutu perkhidmatan jalur lebar berhubung dengan 5G. DNB akan diletakkan di bawah kawal, kawal, selia Kementerian Komunikasi dan Multimedia dan DNB juga disyaratkan supaya kos borong hendaklah lebih murah daripada kos 4G perlaksanaan kontrak tidak kurang daripada 61% daripada kerja-kerja pembinaan infrastruktur hendaklah dibuat untukkan kepada syarikat-syarikat Bumi Putra yang mencukupi syarat dan mempunyai lesen-lesen yang diperlukan. Jadi kita bersetuju kita menegaskan bahawa Malaysia uh, minta supaya Amerika menggunakan kuasa dia dan memastikan isu Palestin dapat diselesaikan dengan segera. Kalau Amerika begitu cepat bertindak apabila kes berlaku di Ukraine, kita nak tindakan cepat juga dilakukan untuk menyelesaikan isu Palestin. Jom kita jelajah ekspirasi keluarga Malaysia peringkat negeri Sabah. Ada banyak tarikan. Paling siuk pameran kementerian. Adakah ini bekerja jamin kerja keluarga Malaysia untuk orang kita? Untuk dapat harga barang murah, kita pergi jualan keluarga Malaysia. Indah lama pidomi saja 9 pagi hingga 6 petang saja bening di pusat konvensyen antarabangsa Sabah SICC jangan kamu orang lepaskan peluang kejelajah aspirasi keluarga Malaysia peringkat negeri Sabah saksikan secara langsung sambutan hari anggota bomba sedunia 2022 pada 22 Mei 2022, 2.30 petang di TV1, saluran berita RTM serta di rtmclick.rtm.gov.my. Di masa. Baik, kini kembali dalam pastikan sahih dan kita ke segmen seterusnya, Semasa. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM akan meningkatkan pemberian ubat antiviral bagi rawatan COVID-19, Paxlovid, Keluaran Pfizer kepada pusat perubatan, klinik swasta dan hospital pengajar dalam masa terdekat. Ia bagi membolehkan penggunaannya diperluas selain dari hospital dan klinik kesihatan awam ketika ini. Pemberian ubat tersebut akan terus dipertingkat dan diperluas selepas ini kepada kumpulan pesakit yang lain report yang kita dapat walaupun kita masih lagi tengah compile tapi laporan yang kita telah dapat semua yang kita bagi Paxlovid ni dia telah sembuh dan pulih daripada COVID-19. So setakat ini ubat ini sangat berkesanlah. peningkatan mendadak kes penyakit tangan kaki dan mulut HFMD di seluruh negara. Ibu bapa diminta peka dengan tahap kesihatan anak-anak dan segera membawa mereka mendapatkan rawatan sekiranya menunjukkan gejala awal dijangkiti penyakit tersebut. Menurut Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, gejala awal penyakit HFMD adalah sama seperti COVID-19 iaitu mengalami demam pada peringkat awal gejala tersebut saya minta kepada ibu bapa segera bawa anak mereka ke doktor supaya dapat kesan HMFD mungkin kerana dah 2 tahun mereka ingat oh demam tu oh mungkin covid mungkin benda lain dia tak tahu yang itu HMFD anak mereka terus pergi ke sekolah dan terus merebak HMFD Suranjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN hari ini memeterai perjanjian persefahaman MOU dengan 12 operator air di bawah seliaannya untuk kerjasama menghadapi krisis bekalan air akibat bencana alam atau luar jangka. MOU ditandatangani SPAN dengan operator-operator air di Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan itu ditandatangani Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Ahmad Faizal Abdul Rahman dan disaksikan Menteri Alam Sekitar dan Air Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man. SPAN dalam kenyataan hari ini memaklumkan memorandum itu merupakan satu inisiatif SPAN dan operator air dalam mewujudkan satu usaha sama dan kerjasama strategik bagi memberi bantuan semasa menghadapi krisis bekalan air. Menurut SPAN, MOU pertama telah ditandatangani pada 3 November 2015 dan perjanjian itu perlu disemak semula memandangkan terdapat pindaan struktur operator air di beberapa negeri. Seterusnya, tindakan negara India menarik balik ekspor gandum ke negara luar tidak menjejaskan bekalan produk berdasarkan gandum di negara ini. Bagaimanapun, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP sentiasa mengambil langkah serius memantau serta memastikan bekalan khususnya tepung gandum tidak terjejas. Menterinya, Datuk Sri Alexander Nantalingi berkata, dakwaan mengenai kenaikan harga tepung gandum di beberapa negeri juga sedang di siasat. Ada beberapa mungkin sebabnya ada mungkin um, <coughs> permintaan uh, pada suatu jenama itu uh, sangat popular dan ramai yang uh, nak beli jenama tertentu jadi mungkin bekalan yang itu cepat habis dan menunggu apa untuk di uh, apa hari tambah baliklah uh, perkelan di kedai ataupun di, di pasaran jadi um, yang lain tu buat masa kini kita dengan secara seriusnya belum kesan lagi lah kekurangan pengendam. Kalau ada kes selepas siasatan, kita dapati ada kes memang sesiapa yang melanggar apa undang-undang ataupun peraturan yang sedia ada, kita akan ambil tindakan dengan peraturan ataupun undang-undang yang sedia ada ada anti pencatutan ha, undang-undang itu kita boleh kenakan compound ataupun denda kepada mereka yang bersalah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan telah bersedia dengan beberapa langkah serta penambahbaikan bagi mengelak krisis makanan pada masa depan. Menterinya Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi menjelaskan peruntukan khas yang boleh diguna pakai bagi menampung sedikit kerugian yang dialami pesawah terlibat juga telah disediakan kementeriannya. Penambahbaikan langkah-langkah, talapun akan diambil oleh pihak IPB bagi tujuan padi beras negara masih untuk mengurangkan kesan kemarau dan banjir pada pesawat-pesawat atau penanaman-penanaman penanam-penanam padi negara. Begitu juga langkah kehadapan adalah untuk mengenal pasti varieti-varieti yang lebih tahan terhadap perubahan-perubahan cuaca. Juga kerajaan sedang mengkaji semula mekanisme subsidi petrol bagi menangani ketirusan. Ini memandangkan subsidi tersebut lebih dinikmati golongan berpendapatan tinggi berbanding golongan B40. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menyatakan subsidi petrol tersebut perlu lebih bersasar dan membantu mereka yang benar-benar memerlukan. Subsidi ini menyeluruh dan oleh itu memanfaatkan semua orang termasuk golongan yang kaya. Jika tidak kerana subsidi jumlah ini boleh digunakan untuk banyak inisiatif pembangunan lain yang terutamanya bagi golongan rentan dan juga golongan B40. Uh, golongan uh, kaya menikmati lebih subsidi uh, berdasarkan penggunaan yang lebih besar uh. satu contoh ialah uh, sebahagian besar subsidi petrol berjumlah 4 bilion setakat Mac 2022 ni sebenarnya di, di, dinikmati oleh golongan T20 lah iaitu top 20% uh, setiap 1 ringgit subsidi bahan api uh, 53 sen uh, pergi kepada golongan T20 yang golongan yang berada ni uh, manakala hanya 15 sen uh, dimanfaatkan oleh golongan B40 jadi contohnya Seiring dengan peralihan ke fasa endemik dan menyemarakkan pelancongan domestik, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya melancarkan Pelan Pemulihan Pelancongan 2022. Menurutnya, pelbagai diskaun, voucher dan rebat berkaitan industri pelancongan tempatan ditawarkan. Menurut Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Sri Nansi Syukri, pelan merupakan kesinambungan daripada paket rancangan ekonomi um kalau dulu kita ada PRE 1.0 kan sekarang ini PRE 2 kita sebenarnya uh, sasaran kita lebih kepada lagi sekali untuk meningkatkan um mobiliti dalam negara kita melalui pelancong-pelancong supaya mereka lebih uh, rancak lagi untuk pergi melancong dan kita mahu uh, rakyat kita berbelanja di dalam negara kita. Jadi sebab itu kita memberi uh, penama peruntukan untuk uh, diskaun-diskaun untuk orang pergi naik kereta api, pengangkutan uh, darat dan juga pengangkutan pengangkutan udara dan juga dari segi apa nama accommodation dekat hotel selari dengan aspirasi keluarga Malaysia Kementerian Perpaduan Negara akan melaksanakan jelajah muafakat Karib accessibility majmuk dan inklusif kami di seluruh negara bermula bulan ini. Menterinya Datuk Halimah Muhammad Sadiq berkata, jelajah itu bertujuan memastikan semangat perpaduan menjadi teras kepada keharmonian keluarga Malaysia. Jadi tahun ini kita akan fokus kepada uh, program muafakat uh, keluarga Malaysia ataupun muafakat kami eh, yang akan kita laksanakan di peringkat negeri, di peringkat daerah hingga ke peringkat akar umbi eh, dan uh, kemudian uh, gerakan eh, bersama dengan pelan uh, rakan perpaduan NGO yang akan kita selesaikan sedikit masa lagi walaupun dia tak banyak eh satu KRT dalam 6000 aja tetapi pada KRT ini adalah penghargaan yang diberikan oleh kerajaan kerana sebelum ni tidak ada eh sebelum ni apa pun akan diusahakan Penggiat industri filem Malaysia digesa proaktif dan bijak mengambil peluang bagi memastikan perfilman negara berkembang setanding antarabangsa. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa mahu mereka berani meninggalkan zon selesa dan mengorak langkah melakukan pembaharuan. Saranan diberi kepada pemain industri terutama delegasi Malaysia ke program pasaran filem terbesar March Do Film yang dianjurkan bersempena Festival Film Cannes ke-75. Jadi sekarang saya berhasrat, Kementerian berhasrat untuk nak reinvent uh, film industri. Saya beritahu kepada Ketua Pengarah FINAS, uh, mari kita cari jalan di luar daripada kebiasaan. It cannot be back business as usual. It has got to be something extraordinary. Kita kena mesti berani untuk melihat apa yang negara lain lakukan. Kerana bila selepas post-Covid, kita balik pada persaingan semula dan mungkin negara-negara kita ambil tiga langkah, mereka dah ambil sepuluh langkah ke hadapan. Nah, sebagai contoh, misalnya tadi, satu pengesoran di mana di Korea, pengeluar-pengeluar filem macam ada satu jaminan, satu kaedah, satu sistem di mana kalau mereka mengeluarkan filem yang diluluskan oleh pihak kerajaan atau autoriti, kemudian mereka gagal untuk break even for example ada satu mekanisme Indeks persepsi rasuah CPI Malaysia perlu diperbaiki sebaik mungkin memandangkan kedudukan CPI negara jatuh ke tangga 62 dunia berbanding tangga 57 dunia pada 2020. Selaras itu, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata, penganjuran anugerah integriti, governance dan anti rasuah 2022, AIGA 2022 adalah selari aspirasi yang digariskan dalam pelan anti rasuah nasional NACP. Ya, ini pahit yang perlu kita dengan hati terbuka apabila indeks persepsi rasuah CPI Malaysia menunjukkan kedudukan yang kurang memberasangkan kebelakangan ini. Meskipun ini sekadar persepsi, namun dari ini merupakan isyarat penting bagi kita semua untuk meneruskan tekad dan trust kejadian rasuah dengan mendayakan integriti yang tinggi dalam kalangan So sua estátua. Pasukan Polis Marin PPM Wilayah 2 Johor berjaya menumpaskan aktiviti penyelewengan 12,000 liter minyak diesel bernilai RM25,800 dalam dua serbuan berasingan di sekitar Tampoi, Johor Bahru malam tadi. Empat orang lelaki berusia 21 hingga 43 tahun ditahan dipercayai terbabit dalam aktiviti penyelewengan tersebut. Komander PPM Wilayah 2 ACP Muhammad Zailani Abdullah berkata, keempat-empat pemandu dan pembantu kedua-dua lori ditahan ketika sedang mengisi minyak diesel ke dalam dua buah lori tangki berasingan. Semua barang rampasan dan suspek yang ditahan dibawa ke markas PPM Wilayah 2, tampoi kerana gagal menunjukkan sebarang dokumen kebenaran yang sah daripada KPDN HGP. Gudang simpanan sebuah kilang papan yang terletak di kampung COK Tengah Tambun Tulang Arau terbakar kira-kira jam 7.05 malam tadi. Kebakaran berkenaan menyebabkan gudang simpanan berkenaan yang berkeluasan 200 kaki kali 300 kaki persegi musnah 80%. Menurut kenyataan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri, pihaknya menerima panggilan kecemasan kira-kira jam 7.12 malam. Empat buah jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Kangar, Arau Simpang 4 serta turut mendapat bantuan pasukan bomba sukarela dari Padang Besar, Tunjang dan Air Hitam bergegas ke lokasi kebakaran. Baik pastikan sahih berat seketika, kita akan kembali lagi selepas ini. individu berisiko mengalami masalah kesihatan mental termasuk kemurungan. Saya, anda, kita tidak terkecuali. Apatah lagi dalam keadaan stres yang melampau dan berjauhan dengan keluarga. Ingat, sekiranya kemurungan ini tidak dirawat dengan baik, ianya boleh mengundang kemudaratan termasuk tingkah laku bunuh diri. Ambil peduli kita mampu mengubahnya Aspirasi keluarga Malaysia peringkat negeri Sabah. Ada banyak tarikan. Paling siuk pameran kementerian. Ada kami kerja di Jamin Kerja Keluarga Malaysia untuk orang kita. Untuk dapat harga barang murah, kita pergi jualan keluarga Malaysia. Indah lama, 20 hingga 22 Mei sejak. 9 pagi hingga 6 petang saja, Benny. Di, Pusat, Pusat Antarabangsa Sabah, SICC. SICC jangan kamu orang lepaskan peluang kejelajah aspirasi keluarga, keluarga Malaysia, Malaysia peringkat negeri, negeri Sabah. Baik sebelum kita ke segmen seterusnya, jangan lupa untuk ikuti kami di media sosial seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian mudah Berita RTM. Baik kita ke segmen notifikasi. Jangan lupa untuk saksikan Bicara Dairi Rawat dengan tajuk program imunisasi COVID-19 Kebangsaan Kanak-Kanak Pick -kanak, Kids bersama dengan yang berhormat Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali iaitu Timbalan Menteri Kesihatan 1 malam ini jam 9 malam di TV1 dan juga saluran berita RTM. Juga ulangan akan diadakan pada hari Jumaat 20 Mei 2022 jam 3.30 petang di TV1 saksikan juga jelajah aspirasi keluarga Malaysia yang akan diadakan dari 20 hingga 22 Mei 2022 Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu Sabah dari jam 9 pagi hingga 6 petang tinggal 2 hari sahaja lagi Baik, Majlis Terbuka Malaysia Idea Filtri 2022 yang akan disempurnakan oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob iaitu Perdana Menteri kita di dataran Drawbridge Kuala Lumpur, Terengganu pada 20 Mei 2022 hari Jumaat jam 9 malam. Jangan lupa untuk saksikannya. Juga sambutan Hari Anggota Bomba Sedunia, Bomba Frontliner Keluarga Malaysia yang akan diadakan pada hari Ahad 22 Mei 2022 jam 2.30 petang juga akan dirasmikan oleh Perdana Menteri kita Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Baik ini adalah inisiatif pembiayaan perumahan Malaysia juga diketahui sebagai IBIA -er, iaitu skim jaminan kredit perumahan SJKP yang bertujuan untuk membantu peminjam berpendapatan tidak tetap juga peminjam mendapat pembiayaan sehingga 100% daripada institusi kewangan skim rumah pertamaku SRP membantu pembeli rumah pertama memiliki rumah tanpa membayar wang pendahuluan pembeli juga mendapat pembiayaan sehingga 110% daripada bank yang mengambil bahagian. Seterusnya adalah skim Prima Rent to Own iaitu Prima RTO berkonsep sewa beli untuk golongan M40 dan faedah seperti kos kemasukan yang rendah, kos bulanan rendah bagi tempoh 5 tahun pertama dan juga harga rumah yang terkawal. Baik, pembukaan kaunter bagi tempoh permohonan rayuan BKM 2022 dibuka bermula 9 Mei hingga 2 Jun 2022 dan sebarang maklumat lanjut dan waktu operasi anda boleh rujuk FAQ yang berkaitan di portal rasmi Bantuan Keluarga Malaysia di bkm.hasil.gov.my. Tips lindungi data peribadi ketika membeli secara dalam talian. Disarankan membuat bayaran secara tunai semasa penyerahan ataupun diketahui sebagai COD atau anda boleh guna kad kredit bagi mengelakkan penjual mendapat akses terus kepada data peribadi anda. Jadikan juga amalan untuk semak penyata bank atau kad kredit anda selepas anda melakukan transaksi. Juga elakkan daripada menggunakan Wi-Fi awam untuk transaksi pembelian dan perbankan dalam talian dan yang terakhir simpan maklumat pembelian untuk rujukan pada masa akan datang Baik, langkah berjaga-jaga untuk mengurangkan risiko anak-anak kecil dijangkiti penyakit tangan, kaki dan mulut. Kerap basuh tangan dengan sabun dan air bersih. Jangan berkongsi barangan peribadi. Cuci semua alat mainan dan permukaan meja, kerusi dan lantai sekurang-kurangnya dua kali sehari. Tidak membawa anak yang bergejala ke tempat awam yang ramai. Baik, sekian sahaja daripada saya di Pastikan Sahi hari ini. Jangan lupa juga temu janji esok jam 3.30 petang di saluran berita RTMI Preview 1, 2, 3. Dengan itu, salam keluarga Malaysia. Assalamualaikum.